Assalamualaikum. Korang mesti tahu jenama Leatherman, satu multi-tool yang terkenal pada US. Jadi kali ni saya nak review satu lagi multi-tool daripada Leatherman yang sangat berkait rapat dengan aktiviti outdoor, iaitu Leatherman Signal. Okey, sebelum saya mula untuk review Leatherman Signal ni, jadi kita kena tahu sikit lah apa benda jenama Leatherman ni. Okey, Leatherman ni satu jenama multi-tool. Multi-tool ni adalah alat pelbagai kegunaan, pelbagai function, dan ia telah diasaskan oleh Timothy S. Leatherman bersama kawannya di Oregon, United States of America. Okey, pada tahun 1983. Jadi semenjak daripada tahun tu, diorang ni dah buat macam-macam model multi-tool. Dan multi-tool ni memang terkenal di seluruh dunia, kan, atas sebab kualitinya dan dia punya track record yang baik lah. Jadi kenapa saya nak cerita pasal Leatherman? Okey, pasal Leatherman ni, kalau nak katakan harga dia, memang harga yang orang cakap harga bangsawan lah, tapi sebenarnya berbaloi untuk dibeli. Pasal satu, dia punya ketahanan dia, nombor dua, kualiti, dan nombor tiga tu dia ada warranty selama 25 tahun. Jadi kalau satu pelaburan lah orang cakap, kalau nak beli, maknanya kalau kita simpan baik-baik, maknanya bukan anda je yang dapat guna, mungkin pada anak atau cucu pun boleh jadi barang pusaka. Okey, lepas ni kita review secara detail Leatherman Signal. Okey, jom kita tengok dulu macam mana rupa Leatherman Signal ni. Kan, alright, kita pusing ke belakang dia, apa yang ada. Nampak dia punya tu profile dia. Okey. So sekarang ni kalau kita tengok dekat Leatherman Signal ni, okey, dia ada carabiner. Okey, carabiner ni memang dibuat khusus supaya kita boleh taruh sangkut dekat bag ke, ataupun nak sangkut dekat tali pinggang ke, kan, ataupun nak sangkut ke baju, boleh guna carabiner ni. Okey, kemudian sebelah kiri ni, kalau anda perhatikan, ada satu benda tuil kecil ni. Sebenarnya ni adalah satu lock, kan. Jadi anda tak boleh buka multi-tool ni, melainkan anda unlock dulu. Boleh perhati, unlock, baru boleh buka. So standard yang biasa, mana-mana Leatherman pun dia mesti ada plier. Dan plier ni pun ada satu tempat yang bahagian tu untuk wire cutter tu, ada replacement untuk blade dia. Maknanya kalau rosak, anda boleh tukar blade. Okey, yang bagus tentang Leatherman Signal ni, kan, kita boleh akses pisau dia daripada luar. Okey, pisau boleh dibuka sama ada menggunakan dua tangan ataupun kerana ada lubang ni, anda boleh tolak single hand. Okey, dan tutup pun single hand. Okey, menarik tentang pisau dia ni, kan, dia panggil combo blade. Maknanya ada bahagian serrated dan bahagian yang straight. Okey, bahagian serrated dan bahagian straight. Jadi bahan pisau ni adalah besi H2O 420HC. 420HC. Okey. So dia ada safety issue kat situ.
dipanggil liner lock. So liner lock ni dia prevent daripada pisau ni tertutup. Okey, anda kena unlock dulu baru boleh tutup. Yang bagusnya Leatherman Signal ni, dia ada satu lagi function dia di bahagian ni So anda boleh keluarkan, tarik keluar, dan dia juga pakai linear lock juga, dan ini adalah gergaji. Okey, gergaji. Okey. Apa lagi yang menarik tentang Leatherman Signal ni? Dia ada bahagian ni. Ini adalah pengasah pisau. Okey. Cara nak ambilkan pengasah pisau ni, tekan dia punya lock belakang ni baru boleh keluarkan. Okey. Pengasah pisau ni ada jual spare part kalau macam hilang ke atau dah haus ke, dia punya diamond coated tu. So cara nak gunakan, bentuk dia pun memang macam dibagi segitiga macam ni, pasal pisau combo dia lah. Pisau yang combo ni, jadi kalau nak asar tu, asar macam biasa ataupun tolak kan. Dan yang paling penting tu pasal dia punya ni bersegi tu, dia special untuk asar bahagian yang serrated. Satu yang perlu diingatkan, kalau gunakan diamond coated sharpener ni, kena berhati-hati sikit pasal dia makan besi tu kuat. Okay? Jadi kalau benda ni kada dalam hutan memang bergunalah. Kalau kata emergency kan, nak pakai pisau tumpah boleh digunakan. Okay, cara nak masukkan dia balik. So tekan pada dia punya tu, tolak ke depan. Okay. Function satu lagi yang menarik pasal Leatherman Signal ni, dia ada ferro rod untuk menyalakan api. Kalau tak buat lighter ke mancis kan, boleh guna ferro rod ni. Nak access ferro rod ni, buka dulu. Dia ada satu clip kat sini. Okey, baru keluarkan dia. Okey, ferro rod ni combo untuk nyalakan api di sini, dan whistle untuk kecemasan. Okey, anda perhatikan ni ada satu lubang whistle. Whistle ni kecil tapi bunyi dia pun boleh tahan juga. Okey, cara nak guna ferro rod ni, anda kena buka gergaji. Kenapa gunakan gergaji bukan pisau? Pasal gergaji belah sini dia ditajamkan. Okey, pegang. Jadi boleh guna dalam keadaan emergency, tak ada mancis, tak ada lighter, boleh guna ferro rod kan, dan gergaji. Okey. So nak masukkan balik ferro rod tadi, tolak balik, cuma tekan saja. Dia dah lock balik. Okey, pada kawasan dia balik semula. Okey, function yang lain yang ada dekat sini, lubang ni dipanggil wrench bit driver, tapi dia tak disediakan sekali dengan Leatherman Signal ni. Anda kena beli lain lah. Kemudian di bahagian sini, okey, dia ada apa tu, flat screwdriver ni kan, interchangeable dengan flip screwdriver. Okey,
dan kena tekan kat sini untuk unlock dia balik, masukkan dia semula. Nombor 2, dia ada tempat buka tin, dan kalau anda perhatikan bahagian tajam ni adalah untuk wire stripper. Okay. Dan alat ketiga adalah awl. Awl ni biasa untuk orang nak jahit kemah ke ataupun nak buat lubang pada kayu ke, dan untuk gerudi-gerudi kayu kan. Ini gunanya. Okay. Nak tutup kena unlock kat sini. Dan yang terakhir, kalau anda perhatikan di carabiner pun, ini sebenarnya adalah untuk bottle opener. Okey, untuk bottle opener. Jadi kalau nak katakan peralatan yang terbaik, multi tool yang terbagus dalam range Leatherman punya multi tool, Leatherman Signal ni sangat menepatilah sasaran ataupun untuk kerja-kerja di bahagian outdoor. Okey. Dan tak lupa juga, dia antara model Leatherman yang ada pocket clipper. Jadi boleh disangkutkan di baju, di seluar dan di poket anda. Okey. Alright. Leatherman Signal. Harap anda berpuas hati dengan review yang telah saya berikan tadi. Jadi kalau anda ingin tahu lebih lanjut berkenaan Leatherman Signal ni, sila klik di link yang telah kami sediakan. Alright.